Tadi soal isu 90 juta ini saya datang dalam Dewan yang mulia ini bahawa isu ini di peringkat proseding mahkamah ini. Dan dia akan ditentukan kemudian sama ada benar-benar wang aliran wang NDB itu mengalir ke akaun PAS. Yang kedua berkaitan dengan pencerahan tentang tiadanya rasuah di kalangan kerajaan PAS, pemimpin PAS. Saya ingin mohon penjelasan. Baru ini telah diakui oleh seorang pemimpin PAS, Dr. Zudi Marzuki, bahawa PAS ada menerima wang daripada UMNO. Itu adalah ikrar yang mempunyai kesan yang kuat, satu pengakuan, itu duit UMNO. Dan pada masa yang sama, PAS menyokong UMNO dalam daya baru ini dan juga dalam daya sekadis secara obvious. Matang saya. Iya, soalan saya adalah matang saya. You are going back to the same topic, the time you are. No, soalan saya, soalan saya, apa tujuan PAS menerima dana daripada UMNO dan kerajaan yang sama pada masa yang sama menyokong UMNO? Adakah itu tidak rasuah? Jemalah yang ketua, terima kasih sekali lagi pada sahabat saya daripada yang berhormat Permatan Pasir. Sebab yang saya sebut, kerajaan negeri kerajaan Kelantan bebas rasuah, dan ini telah dibuktikan dengan nyataan rasmi daripada STR ini. Maka kalau ada di sana suara-suara ataupun kenyataan-kenyataan sama ada yang didedahkan ataupun dibuat oleh individu atau sesiapa sahaja, saya harap kerana ini boleh dibawa dan boleh dikemukakan kepada SPRM untuk siasatan lebih lanjut. Jadi selagi mana belum ada siasatan dan selagi mana belum disabitkan atau terbukti, maka jelas sampai ke hari ini kerajaan Kelantan bebas rasuah, tidak sebagaimana kerajaan negeri-negeri yang lain. Berkaitan dengan terima wang daripada UMNO, saya juga bertanya, dan isu tadinya awal, soalan pertama tadi berkaitan dengan sumbangan ataupun dana 90 juta yang hari ini saya tahu kes sedang berjalan, tapi disebut di parlimen sendiri dan juga di dalam Dewan Pimpinan Negeri oleh yang berhormat daripada Air Putih, kalau di parlimen oleh yang berhormat Tuan Paul, memang tidak ada data, tidak ada maklumat berkaitan dengan dana 1MDB yang disalurkan kepada PERPAS. Kalau ada, saya yakin sudah lama benda ini dibongkarkan dengan nombor akaun tersebut mungkin akan didedahkan. Tapi sampai kali ini, walaupun boleh disebut masuk kepada dana UMNO, boleh disebut masuk ke dana apa dia untuk MIC, MCA dan seumpamanya, tetapi sampai kali ini sama ada di peringkat parlimen, penali parlimen ataupun di dalam Dewan Pimpinan Negeri, tidak disebut dana yang diterima oleh PAS yang dikatakan daripada 1MDB.